Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari BH Online. Kalau Samsul tak mahu cerai, Putri Sarah ada jalan lain. Kuala Lumpur, Putri Sarah Liana mempunyai beberapa pilihan mengikut peruntukan undang-undang syariah yang boleh digunakan bagi menuntut cerai daripada suami Samsul Yusof, andai pengarah kontroversi itu enggan melepaskannya. Peguam syari yang mewakili Putri Sarah, Dato' Akbir Din Abdul Kadir berkata, proses tuntutan cerai boleh diteruskan, biarpun Samsul enggan melepaskan plaintif pada hari sebutan, kes terbabit pada 7 Mac depan. Mengikut prosedur, kalau defendant hadir pada hari itu dan setuju untuk lafazkan cerai, perceraian antara mereka boleh berlaku. Tetapi kalau defendant tidak setuju, kami akan usahakan ke peringkat kedua di mahkamah yang sama, di mana kes mereka dirujuk kepada jawatan kuasa pendamai. Pada peringkat ini, wakil kedua-dua pihak akan cuba mencari jalan. Kalau berjaya, kita akan teruskan perceraian. Jika gagal, kita rujuk pula kepada hakam keluarga. Jika masih gagal, kita beralih pula kepada hakam mahkamah, di mana dalam kes di mana defendant masih enggan lepaskan